Pada bulan ini, 20 Ogos 1964, Majlis Perletakan Batu Asas Bangunan Jabatan Hal Ehwal Ugama Brunei telah dirasmikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Paduka Awang Marsal bin Ma'un, Menteri Besar Brunei. Pembinaan bangunan ini menelan belanja sebanyak RM1,363 dan siap pada awal tahun 1966. Pada 1 September 1966, Majlis Perasmian Bangunan ini telah disempurnakan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Hairiwaddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negeri Brunei. Bangunan ini terletak di Jalan Elizabeth berhampiran dengan Masjid Omar Ali Saifuddin, Bandar Seri Begawan. Jabatan Hal Ehwal Ugama ditubuhkan pada 1 Julai 1954 bersama Adat Istiadat dan Kebajikan Masyarakat. Pejabat pertamanya bertempat di bangunan Sekretariat di Bandar Brunei.